Allah Subhanahu wa taala yang mentakdirkan kita yang masih hidup, ya, kita yang masih hidup di dunia ini, ya. Sedangkan sahabat-sahabat kita, mungkin ahli jemaah kita ramai yang dah bersama dengan kita sebelum ini, mereka tidak lagi ada bersama dengan kita. Mereka telah Allah pindahkan di alam yang satu lagi, sedangkan kita masih lagi bernyawa di atas muka bumi ini. Apa hikmahnya? Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wal ya'lamallahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin." Tujuannya hanya dua. Allah menyatakan, aku menukarkan tiap-tiap hari dalam kehidupan kamu. Mula daripada hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, tukar balik sampai hari Isnin. Bulan pula bertukar bulan, ya, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, sampailah perputaran bulan 12 bulan pada setiap tahun. Allah Subhanahu wa taala masih meminjamkan umur kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بسنته واهتدى بهدى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه من الله سبحانه وتعالى. ثم أما بعد. Yang saya kasihi lagi saya hormati barisan ahli jawatan kuasa masjid, Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, pegawai masjid yang kita muliakan, lagi kita sayangi, Habib Tuan Guru kita Maulana Johari bin Ali hafizahullah ta'ala wa ra'ahu, yang sepatutnya kalau beliau ada di hadapan kita ni, tak layak lagi bagi Al-Faqir untuk bercakap. Jadi mohon izin kepada beliau Maulana untuk Al-Faqir menyampaikan perkongsian sedikit pada subuh hari ini. Hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada subuh ini. Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan, masih memberikan kepada kita sedar atas tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ianya adalah hal yang amat wajar untuk kita syukuri dengan kita mengucapkan alhamdulillah. Seterusnya kita mengucapkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan rasa syukur kita dan puji selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akan memberikan istiqamah,
untuk terus kita menjalani kehidupan di atas muka bumi ini dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan keimanan ini Allah Subhanahu wa taala akan kekalkan sehingga kita akan dijemput olehnya dalam keadaan radiyatan mardiyah. Amin. Allahumma amin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, beberapa minggu ini kita dihidangkan dengan suasana yang berlaku kepada saudara-saudara kita di Palestin. Saban hari kita mendapatkan khabar bagaimana keganasan yang terus dilakukan oleh rejim Zionis terhadap saudara-saudara kita di Palestin. Dan di dalam menanggapi isu ini, kita mendapati semua orang dengan pandangan mereka sendiri. Ada orang menanggapinya dengan keadaan marah, dengan penuh emosi. Ada orang bukan hanya dengan berbekalkan marahnya saja, berusaha untuk membantu apa yang termampu kepada saudara kita di Palestin, baik itu berupa sumbangan keuangan dan sebagainya yang mungkin boleh dilakukan. Ada juga yang membuat perhimpunan-perhimpunan untuk menambahkan kesedaran di kalangan masyarakat kita dalam kita menanggapi isu yang berlaku di Palestin ini. Jadi subuh ini saya nak berkongsi dengan tuan-tuan muslimin muslimat sekalian tentang apakah yang dapat kita lihat tentang suasana dan apa yang dilakukan oleh saudara-saudara kita khususnya di semenanjung Gaza. Dengan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bil ghuzwi mata ala sya'batin min an-nifaq, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang maksudnya lebih kurang, barang siapa yang mati dalam keadaan tidak pernah turun ke medan jihad dan tidak pernah dia bercita-cita di dalam hatinya untuk dia mati dalam medan jihad itu, maka Nabi SAW menyatakan mata ala syu'batin minan nifaq, maka orang ini akan mati dalam keadaan mempunyai syu'bah, artinya cabang-cabang kemunafikan. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan sekalian, kita mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa taala menyebutkan orang munafik ni nanti di hari kiamat, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik ini tempat mereka adalah di kerak api neraka jahanam. Dan kita juga biasa mendengar tentang hadis yang biasa disebutkan oleh tuan-tuan guru kita tentang alamatun nifaq, alamat munafik, tanda-tanda orang munafik. Ramai orang hafal hadis ini. Alamatun nifaq as-salas, ada 3 alamat ataupun 3 tanda orang munafik. Yang pertamanya, idza hadatsa kadzaba, bila dia bercakap dia berdusta. Wa idza ahada khalafa, apabila dia berjanji dia akan memungkiri janjinya. Wa idza tumina khana, apabila diberikan amanah dia akan khianat kepada amanah.
Ini tanda-tanda munafik yang disebut juga oleh Nabi SAW. Tetapi bila kita melihat kepada hadis ini, walaupun kita tidak melakukan 3 perkara yang disebutkan itu, tetapi ada hal keadaan yang menyebabkan, kata Nabi SAW, andai seorang itu mati dalam keadaan itu, maka matinya juga dalam keadaan mempunyai cabang-cabang orang-orang yang munafik, waliyadzubillah. Dan disebutkan dalam ayat tadi, orang-orang munafik ini keadaan nanti di hari kiamat Allah letakkan nur di kerak api neraka, tempat yang paling dahsyat sekali. Jadi bila kita sebut api neraka ni tuan-tuan, digambarkan di dalam hadis, ya, beberapa hadis yang menggambarkan suasana di dalam api neraka, banyak hadis. Ada hadis yang menceritakan bagaimana ada hamba Allah Subhanahu wa taala yang selama hidupnya, sepanjang hidupnya berada di dalam kesenangan. Dia bergelumang dengan kesenangan hidup, tak pernah merasakan sedetik pun rasa kesusahan dalam hidupnya. Nanti Allah Subhanahu wa taala ambil dia dan Allah celupkan dengan satu celupan saja beberapa saat di dalam api neraka. Maka ditanya, adakah selama hidup kamu di dunia kamu pernah merasakan kesenangan? Maka dia menjawab, aku tidak pernah merasakan langsung kesenangan sepanjang hidup aku di dunia. Kerana apa? Azab yang dirasakan itu melupakan dengan segala nikmat yang pernah dia lalui sepanjang kehidupan dia. Ada hadis yang lain menyatakan bahawa keadaan di dalam api neraka ini, inna ahwanu, sesungguhnya azab yang paling ringan bagi ahli neraka itu apabila dipakaikan dengan terompah, ya, dipakaikan dengan kasut ataupun slipper di dalam neraka, apabila disarungkan saja akan menggelegaklah otak. Di riwayat yang lain menyatakan seorang yang apabila diletakkan kakinya di dalam api neraka, ya, yang tidak sampai kepada lututnya, tak sampai kepada betisnya, tak sampai ke pinggangnya, baru diletakkan di mata kakinya saja, maka akan menggelegaklah otak. Begitu keadaan di dalam api neraka. Dan bagaimana keadaan orang-orang munafik yang berada di kerak api neraka, waliyadzubillah. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita melihat dan membaca hadis ini, kita merasa sedikit cemas, ya, merasa sedikit cemas dengan keadaan kita, ya, di mana kalau seandainya langsung tidak ada terdetik di dalam hati kita keinginan untuk kita mati di dalam jihad fi sabilillah, maka itu dijanjikan oleh Nabi SAW dengan satu ancaman yang begitu berat, ya. Dan di dalam hadis-hadis yang lain kita melihat bagaimana sahabat kita di Gaza, ya, macam mana semangat yang mereka miliki. Saya masih ingat dahulu ketika mana mereka pernah menghantar posting-posting di dalam YouTube, ya. Saya masih ingat mereka menyatakan antara kenyataan mereka menyatakan, kami tidak menginginkan duit, kami tidak menginginkan makanan, tetapi yang kami harapkan adalah doa-doa saja. Itu perkataan yang dahulu pernah disebutkan oleh penduduk-penduduk di Gaza. Tapi mutaakhir ini, khususnya dalam suasana perang yang berlaku sekarang ini, bahkan mereka menyatakan kami tidak menginginkan duit, bantuan makanan, walau doa daripada kami.
Tetapi yang kami inginkan adalah tanggungjawab kalian untuk mempertahankan Masjidil Aqsa. Begitu semangat mereka, Masya Allah. Dan kita melihat juga betapa mereka tidak lagi meninggalkan tanah air mereka. Mereka mengatakan kami sanggup untuk mati di sini. Kami sanggup untuk mempertahankan tanah air kami. Dan yang lebih mengharukan perasaan kita ialah bukan hanya di kalangan pemuda-pemuda mereka, bukan hanya di kalangan orang dewasa, tetapi di kalangan anak-anak kecil juga memiliki semangat dan kesedaran yang sama, Masya Allah. Jadi benarlah orang menyatakan, kalau dulu kita mengingatkan bahawa Israel menguasai Palestin, satu-satunya negara yang dijajah, yang dikuasai oleh Palestin, kita ingatkan begitu. Tetapi apa yang kita lihat dengan respon daripada masyarakat, respon daripada penduduk-penduduk di Palestin, khususnya di Gaza, kita akan menyatakan Israel menguasai seluruh dunia, khususnya negara Islam, kecuali Palestin di sana. Jadi tuan-tuan sekalian, apa yang menyebabkan saudara-saudara kita di Gaza mereka sanggup untuk mempertahankan tanah air mereka sampai ke titisan darah mereka yang terakhir? Di sana banyak hadis-hadis Nabi SAW yang kedudukannya sahih, yang saya kira inilah yang menyebabkan mereka sanggup untuk mati, sanggup untuk berada di bumi mereka menunggu datangnya syahid. Di antaranya hadis Nabi SAW, ainani la tamassuhum an-nar, ada dua mata yang tidak akan disentuh oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Yang pertamanya, ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis kerana Allah, kerana takutkan Allah Subhanahu wa taala. Kita bangun di tengah-tengah malam, kita minta kepada Allah, Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik. Ya Allah, Engkau bagikanlah kepadaku sebahagian daripada rasa takutku kepadamu, ya Allah, agar dengan perasaan itu akan menghindarkan kami daripada melakukan maksiat kepadamu. Allahumma aqsim lana, Nabi mengajar kita supaya kita minta sebahagian daripada rasa takut, tidak minta semua. Kalau minta semua kita rasa takut pada Allah, barangkali kita ni tak lalu lagi untuk makan, kita tak memikirkan lagi untuk makan, tak memikirkan lagi untuk hidup dalam kehidupan seharian seperti biasa, kerana dipenuhi rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan maknanya ada masa kita tidak takut, tapi kita minta sebahagian daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pun telah memadai untuk kita menjadi hamba yang sentiasa mentaati Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan maksiat kepada Allah. Bila mana kita membaca firman Allah Subhanahu wa taala, bila mana kita membuka lembaran Al-Quran, terbayang di depan mata kita bila mana kita membaca firman Allah, kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghairaha liyadhuqul 'adab. Dan sesungguhnya setiap kali nanti di hari kiamat, ketika mana kulit-kulit kamu telah hancur dibakar oleh Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan dengan kulit-kulit yang baru untuk kamu merasakan azab siksaan Allah di dalam api neraka. Membaca ayat ini, tuan-tuan, mengalir air mata kita. Jadi mata-mata yang mengalir kerana takutkan Allah Subhanahu wa taala, mata-mata yang mengalir air matanya kerana bimbang akan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Nabi menyatakan mata ini tidak akan disentuh oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, kata Nabi,
ainun tahrusu fi sabilillah, mata yang berjaga kerana berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini mata yang kedua yang diimpikan oleh saudara-saudara kita yang berada di medan jihad. Ya, mata yang berjaga kerana berjuang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kerana ketika mana dalam suasana perang, mereka tidak dapat tidur. Ada sebahagian, kalau tidur pun sebahagian tidur, sebahagian yang berjaga semata-mata untuk mempertahankan daulah mereka, mempertahankan Masjidil Aqsa yang menjadi maruah bagi umat Islam. Saya masih ingat lagi tuan guru kita Maulana Johari di dalam satu tazkirahnya menyatakan bahawa Masjidil Aqsa adalah lambang kepada suasana keadaan umat Islam di seluruh dunia. Bila mana kita melihat Masjidil Aqsa itu, siapakah yang menguasainya, maka di situ akan memberikan cerminan kepada umat Islam seluruh dunia. Selama mana dia masih di tangan orang-orang kafir, maka itu menunjukkan umat Islam dalam keadaan yang lemah. Jadi kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala segera mengembalikan Masjidil Aqsa ke tangan umat Islam dan kita dapat bersembahyang di dalam Masjidil Aqsa sebelum kewafatan kita. Amin. Allahumma amin. Di dalam hadis yang lain juga Nabi SAW menyatakan tidak akan bercampur hidung-hidung orang-orang yang menyedut udara, menyedut debu, ya, di dalam peperangan untuk Allah Subhanahu wa taala himpunkan hidung tersebut daripada menyedut dukhan jahannam, ya, asap daripada api neraka jahannam. Jadi hadis ini menggambarkan bahawa para sahabat Nabi SAW ketika mana mereka berperang, tapak-tapak kaki kuda mereka yang memijak kepada pasir-pasir itu akan menyebabkan berterbangannya debu-debu. Jadi para sahabat yang berada di dalam medan perang tersebut akan mencium, akan masuk debu-debu itu ke dalam hidung-hidung mereka. Jadi Nabi SAW menyatakan hidung yang menghirup debu-debu daripada medan peperangan ini, Allah Subhanahu wa taala akan pelihara dia, tidak akan tercampur, tidak akan berkumpul hidung-hidung yang seperti ini dengan orang-orang yang akan diazabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidung itu tidak akan menghidu asapnya api neraka jahannam. Jadi kalau asap pun tak dihidu oleh hidung tersebut, apatah lagi untuk Allah Subhanahu wa taala masukkan mereka ke dalam api neraka jahannam. Dan inilah semangat yang dikejar oleh mereka. Sebab itu kita melihat kalau para as-sahabah radhiyallahu taala anhum ajma'in, mereka sanggup mendahulukan, ya, apa yang telah dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun dalam keadaan mereka tengah makan pada waktu itu. Ya, kita ni kalau apa-apa bab masa kalau tengah makan, dia lain dia selesai makan dululah. Orang kata ni ada ceramah, ustaz ceramah, tak apa, tengah makan, habis makan dululah. Yalah. Tapi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam datang bertanya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana dia sedang memakan, ya, sebelah daripada kurma. Tengah memakan kurma. Kurma pun sebelah saja. Kita kalau makan roti canai berapa lama kita makan roti canai? Ini sebelah kurma dia tengah makan. Lalu ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bagaimana kalau seandainya saya terjun ke medan jihad? Apakah yang akan menghalang saya daripada masuk syurga Allah? Adakah saya akan masuk syurga Allah? Ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah yang menghalang saya daripada masuk syurga Allah? Kematian kamu di medan jihad. Jadi mendengar jawapan itu, sahabat ini terus membuangkan, ya, kurma yang ada di tangan, kerana sedar dan fahamnya, ya, untuk mereka mengejar janji Allah Subhanahu wa taala, ya, yang menjadi penghalang
untuk mereka masuk kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala itu hanyalah kematian. Sebab itu para sahabat Nabi SAW, mereka berperang kerana mengharapkan syahid pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di dalam hadis yang lain juga Nabi SAW menyatakan, kalau seandainya orang-orang yang mati syahid diberikan beberapa balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang Nabi SAW sebut, setiap orang-orang yang berjuang pada jalan Allah pada duf'ah yang pertama, pukulan yang pertama itu, Allah Subhanahu Wa Taala akan menghapuskan segala dosa-dosa. Ya. Orang yang sama ada mati kerana tembakan, kena tombak, sama ada dia dipanah, sama ada dia dipukul, lalu dia gugur dalam keadaan syahid pada jalan Allah, saat itu dia telah diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi menyatakan juga, orang-orang yang syahid ini dia akan yara maq'aduhu minal jannah, dia akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tempatnya di dalam syurga. Sebab itu disebutkan mereka itu sebagai syahid. Syahid ni asal daripada kalimah syahida, artinya melihat. Para ulama menyatakan melihat di sini ada dua pengertian. Yang pertama, disebutkan sebagai disaksikan. Syahidah artinya melihat, ataupun disebut juga sebagai saksi. Ya. Yang pertamanya, mereka ini dipersaksikan oleh para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun semua orang meninggal ni, ya, semua orang mati, malaikat saksikan juga. Allah juga bersaksi kepada kematian mereka. Tetapi persaksian pada orang yang syahid pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala ini meliputi seluruh malaikat. Malaikat menyaksikan bahawa matinya orang ini dalam keadaan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka menyaksikan seluruhnya, ya, kematian orang yang syahid ini dalam keadaan diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu penafsiran yang pertama. Penafsiran yang kedua menyatakan syahid artinya dia sendiri yang menyaksikan. Ini bersesuaian dengan hadis yang kita bacakan tadi, ya, bahawa orang yang meninggal dalam keadaan berperang pada medan jihad ini, dia sendiri akan melihat tempatnya di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu tak heran tuan-tuan, kita melihat, ya, gambar-gambar para syuhada dalam keadaan muka mereka yang tersenyum. Ya, walaupun kita semua tahu, ya, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, ya, orang-orang yang mati itu kullu nafsin dha'iqatul maut. Orang-orang yang mati itu akan merasakan kesakitan, ya, kedahsyatan, sakitnya ketika mana dia dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Nabi SAW pernah bertanya kepada para anbiya, bagaimana keadaan rasanya sakit kematian itu. Ditanya kepada Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa menyatakan, sakitnya orang yang nak mati itu seumpama kita melihat seekor kambing yang kita siat kulitnya hidup-hidup. Macam mana keadaan kambing itu? Ya, kalau kita mungkin boleh melihat kambing, kita siat, ya, jangan disembelih, kita siat kulit. Macam mana keadaan kambing? Begitulah sakitnya. Boleh kita dapat gambar. Ditanya kepada Nabi Isa, walaupun Nabi Isa tidak pernah merasakan kematian, sakitnya kematian, tetapi dia mendapatkan riwayat daripada, ya, saudara dia yang lain. Nabi Isa menyatakan bahawa orang yang mati itu seumpama ditetak oleh pedang yang tajam di tempat yang sama ratusan kali. Bayangkan, ya, begitu keadaan sakitnya orangnya nak meninggal dunia sebelum nyawanya dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam riwayat yang lain menyatakan seperti mata kail yang akan menarik kulit-kulit ataupun daging-daging kita dalam keadaan daging kita basah. Pedihnya,
sakitnya yang teramat sangat. Namun orang yang mati syahid, semua kesakitan ini tidak dirasakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali seumpama cubitan. Ya, kamu tidak akan merasakan, kata Nabi dalam sebuah hadis yang lain, orang yang mati syahid, mati di dalam jihad fi sabilillah, tidak akan merasakan kesakitan kematian kecuali seperti dirasakan cubitan di tangan. Begitu yang dibayangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu wa taala yang mentakdirkan kita yang masih hidup, ya, kita yang masih hidup di dunia ini, ya, sedangkan sahabat-sahabat kita, mungkin ahli jemaah kita ramai yang dah bersama dengan kita sebelum ini, mereka tidak lagi ada bersama dengan kita. Mereka telah Allah pindahkan di alam yang satu lagi, sedangkan kita masih lagi bernyawa di atas muka bumi ini. Apa hikmahnya? Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wal ya'lamallahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin." Tujuannya hanya dua. Allah menyatakan, aku menukarkan tiap-tiap hari dalam kehidupan kamu. Mula daripada hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, tukar balik sampai hari Isnin. Bulan pula bertukar bulan, ya, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, sampailah perputaran bulan 12 bulan pada setiap tahun. Allah Subhanahu wa taala masih meminjamkan umur kita. Apa tujuannya? Tidak lain, Allah menyatakan, liya'lamallahu alladhina jahadu minkum, untuk Allah mengetahui, untuk Allah melihat siapa di kalangan kamu yang akan berjihad pada jalan Allah. Dan yang keduanya, untuk Allah mengetahui siapakah di kalangan mereka yang sabar menghadapi ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat pada zahir saudara-saudara kita di Palestin dalam keadaan genangan air mata, itu hal yang biasa. Kita sedih melihat keadaan anak-anak saudara kita di Palestin. Tentuan kalau orang yang melihat video-video saudara-saudara di Palestin, tidak tergugah hati mereka. Masya Allah. Kita tak tahulah macam mana keadaan hati orang yang macam ni. Masih lagi boleh mempertikaikan, ya, mencari pertikaian yang lain, ya, masih lagi menyatakan kumpulan ini tak betul dalam perjuangan ini. Masya Allah. Ya. Jadi sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam satu ayat yang lain. Ini bentuk pertanyaan Allah tanya. Tidak memerlukan jawapan, tetapi untuk kita sama-sama mendalami dan memahami, menjawab sebagai orang yang beriman. Allah menyatakan, am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa yattakhidhu minkum syuhada. Allah menyatakan, am hasibtum an tadkhulul jannah. Tidakkah kamu ingat, adakah kamu menjangkakan bahawa kamu akan masuk ke dalam syurga dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala belum lagi menguji kepada kamu, ya, belum lagi, ya, menguji kepada kamu untuk melihat bagaimana keadaan iman kamu dan bagaimana keadaan kamu apabila dituntut untuk berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sekalian, ini kita nak renungkan bersama supaya hal yang berlaku di dalam kehidupan kita ini, ya, Allah Subhanahu wa taala takdirkan, ya, untuk memberikan ruang kepada kita orang-orang yang beriman, ya, supaya mendapatkan bahagian daripada keampunan Allah Subhanahu wa taala. Allah takdirkan berlakunya suasana di Palestin ini, ya, untuk memberi ruang kepada orang-orang yang beriman yang mengharapkan balasan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam medan jihad. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan juga bisyarat pada kita. Kerana kalau kita tengok daripada hadis-hadis yang kita bacakan tadi, baik itu daripada mata, bahagian daripada mata, bahagian daripada hidung,
ya, bahagian daripada anggota-anggota tubuh badan kita ini, ya, yang kita nak katakan kita nak bersama dengan saudara kita di medan jihad, mungkin jauhlah kita ni, tuan ya, jauhlah kita ni. Tetapi Nabi SAW menyebutkan di dalam sebuah hadis, dan ini merupakan bisyarah pada kita. Kata Nabi SAW, man jahaza, barang siapa yang mempersiapkan ataupun menyediakan persiapan dalam satu peperangan, sekalipun dia tidak hadir pada peperangan tersebut, faqad ghaza, sesungguhnya dia juga telah dikirakan sebagai orang yang berperang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini satu bisyarah pada kita, tuan-tuan. Walaupun kita tidak dapat bersama, tetapi jangan sampai kita langsung tidak mempunyai ihsas, tidak mempunyai perasaan untuk kita membantu bersama dengan, ya, simpati dengan saudara kita yang berada di Palestin, ataupun di mana-mana biqa'il ard, di mana-mana belahan bumi ini ada saudara-saudara kita yang terlibat di dalam jihad fi sabilillah, maka kita sewajarnya merasakan perlu berkongsi perasaan itu. Dan Nabi SAW menyatakan bahawa perasaan itu adalah hal yang mempunyai kaitan dengan nilai keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman di kalangan kamu sehingga kamu mengasihi saudara kamu sebagaimana kamu mengasihi diri kamu sendiri. Jadi sebab itu, tuan-tuan, Nabi SAW memberikan peluang kepada kita, orang yang walaupun tidak sempat untuk turun ke medan jihad, ya, sebagaimana hal yang pernah berlaku kepada sahabat Nabi SAW, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu dalam peperangan Badar, ya, di antara sahabat yang tidak berkesempatan turun di dalam peperangan Badar adalah Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu warda. Tetapi sungguh pun demikian, Sayyidina Uthman ibn Affan telah membiayai ketenteraan, persiapan ketenteraan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana pada waktu itu diriwayatkan beliau mempunyai kekangan untuk bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu, tuan-tuan, dalam hal ini niat kita, ada orang kata bila kita minta, bila datang orang nak membuat sumbangan kepada saudara kita di Gaza, dia bertikaikan ini sampai ke tak sampai, tengok pada hal yang mengutip derma ni macam tak boleh nak percaya, kan? Jadi kita persoalkan diri kita, kita balik tanya diri kita, niat kita, ya. Kalau kita memang mencari alasan-alasan untuk kita tidak berbahagi dalam hal sumbangan kepada saudara kita di Gaza, ya, memang kita boleh cari 1001 alasan untuk kita tidak menderma ni, tuan-tuan, ya. Tetapi kita juga ada 1001 alasan untuk kita bersama menyumbang kepada saudara-saudara kita di Gaza. Sebab itu Nabi SAW menyatakan innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap yang kita lakukan itu mengikut kepada apa yang kita niatkan. Ya, mudah-mudahan kita bayangkan apa yang kita sampaikan itu akan sampai kepada saudara kita di masjid. Tak payahlah kita nak beri chat, apatah lagi nak berburuk sangka dengan saudara-saudara kita se-Islam, ya, dan sudah tentu, ya, bantuan kita itu mengikut kemampuan kita, dan siapa yang kita nak wakilkan itu mestilah di kalangan orang yang paling kita yakini, ya, kita yakin mereka itu memang benar-benar boleh menyampaikan bantuan tersebut. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kalau kita tidak dapat bahagian daripada turun ke medan jihad, ya, turun berjuang fi sabilillah,
bantu saudara-saudara kita. Jangan sampai kita tidak memberikan sedikit pembantuan, ya, walaupun dengan sekelumit doa daripada kita. Itu adalah amat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang berlaku ini, tuan-tuan sekalian, ya, adalah gambaran kepada keadaan umat Islam, yang kalau seandainya kita mematuhi setiap daripada perintah-perintah agama, sudah tentu Allah Subhanahu wa taala akan mengembalikan, ya, Masjidil Aqsa ini ke tangan umat Islam. Ya, dan itulah tanggungjawab yang lebih besar kepada kita, untuk kita bermuhasabah, untuk kita membuat penilaian. Walaupun orang akan komen macam-macam. Ada orang komen, kenapa orang Palestin ini tidak dia pergi berhijrah saja, tinggalkan, ya, kampung halaman mereka, ya. Ada juga orang komen macam tu. Tapi ya, kita melihat dengan suasana yang ada, saudara-saudara kita di Palestin lebih merindukan balasan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan pada mereka. Walaupun kalau mereka nak keluar mendapatkan suaka, ya, suaka politik, ataupun mendapatkan perlindungan daripada negara-negara, ramai negara yang menawarkan tawaran ini, ya, hatta negara-negara yang bukan Islam pun sanggup untuk menawarkan perlindungan kepada mereka, ya. Tetapi apa yang difahami, yang saya nampak oleh saudara-saudara kita di Palestin, yang mereka dapatkan perlindungan itu, kalau seandainya mereka memilih untuk mendapatkan perlindungan daripada negara-negara tersebut, hanyalah rasa keamanan sementara menunggu datangnya malaikat maut mengambil nyawa mereka. Ya, kalau mereka mendapatkan suaka tersebut pada umur mereka 33 tahun, mereka meninggal umur 63 tahun, 30 tahun saja dalam keadaan aman. Selepas daripada itu, wallahu alam. Tetapi mereka, orang Palestin ini, kebanyakan mereka memilih untuk terus berada di tanah tumpah darah mereka. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memang menjanjikan, ya, orang-orang yang mempertahankan dirinya, mempertahankan rumah tangganya, mempertahankan daulahnya, ya, maka orang-orang itu akan mendapatkan pahala syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka yang mereka nampak itu adalah hal dan jaminan yang jauh lebih panjang, keamanan dalam kehidupan mereka. Mereka lebih merindukan suasana di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, marilah kita terus memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar suasana di Gaza ini khususnya dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kemenangan kepada saudara-saudara kita. Dan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan memilih mereka dan menerima perjuangan mereka. Orang-orang yang mati di kalangan mereka dipilih oleh Allah sebagai golongan syuhada dan akan mendapatkan jaminan yang telah disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekadar itulah perkongsian kita pada subuh hari ini. Mohon ampun dan maaf di atas segala kekurangan, ketidaksediaan saya pada subuh hari ini, kerana baru saja sampai daripada Kuala Lumpur pada pukul 3 pagi tadi. Tak sempat buat persiapan. Bil khusus saya bercakap di hadapan guru saya. Mohon ampun dan maaf di atas segala kekhilafan yang Al-Fatih sampaikan. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, salah dan silap daripada kelemahan kejahilan Al-Fatih sendiri. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalaqa amraka wa 'asak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman
وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم